Saya roti, saya roti, saya lah roti yang sedap. Duk makan uli seronoknya. Boleh makan sarapan atau tengah hari. Boleh makan waktu malam ataupun waktu pagi. Saya roti, saya roti, saya lah roti yang sedap. Untuk makan dan menguli seronoknya. Roti. Saya roti, saya roti, saya lah roti yang sedap. Duk makan uli seronoknya. Boleh makan. Tak boleh tidur masa kerja ni, Dilmay. Perniagaan tak boleh tidur.